kepada yang baru jumpa channel ni, hai, nama kita Cik Siti. And hari ni kita nak buat video organizing. Okay, video ni sebenarnya dirakam waktu kita duduk dekat rumah lah. And sekarang ni korang nampak kan kita punya background lain, sebab kita sekarang dekat kampung. And kita baru nak buat intro video. Yay! Video ni kita nak buat organize kita punya dapur. Ada beli beberapa organizer baru daripada Ikea ada, daripada Daiso ada, daripada Ecoshop ada. Kalau korang suka video macam ni, jangan lupa untuk like and subscribe to my channel, okay? Without further ado, let's start organizing our kitchen. Okay, ni bekas lama. Ni kita letak barang-barang 400, garam semua. Lepas sekarang kita nak tukar guna bekas ni. Ni daripada Ikea Rajitan. Dia ada 4 bekas. Kita beli 2. Harga satu ni RM5 lebih. So jimat sikit. Walaupun saiz dia agak kecil. Ni. So saiz dia macam ni. Aku tak suka lah stiker macam ni. Okay, lepas tu kita akan tampal guna blackboard punya kertas ni. Kita gunting daripada ni, label ni beli kat Ecoshop. Lepas tu kita tulis guna marker outline gold. Kita pulang kat korang, kita nak tampal dekat bahagian atas sini. Okay, so kita akan buat dalam 6. Okay, so bekas-bekas semua ni kita akan susun dalam atas rak ni. Daripada Beckham, daripada Ikea juga. So kita akan install dalam. Lepas tu kita ada juga organizer yang macam ni. Kita nak letak kopi. Ini 3-in-1. Lepas tu kita ada bekas macam ni daripada Ecoshop. Kita nak letak Maggi ni, mi segera. Mi segera. So
nak buat makeover untuk kitchen. So korang please stay tune. See you guys next time in my next video. Okay, bye.